esok. Isnin lah esok kerja. Ingat raya haji ke? Kalau hari di raya haji esok cutilah. Apalah sabar. Bukan minggu ni eh. Jangan excited sangat. Okey, kadang-kadang ada yang lupa tau. Cik Pia bagi tahu je. Takut Cik Pia pun lupa. Okey, okay. Cik Pia esok kerja. Kerja macam biasa temankan anda di Gaya Suria dan juga di Music Tab Suria. Dan kalau anda nak tahu pasal Basker 90 Suria, anda ada game basker anda yang memang aktif lah kan. Lepas tu macam teringin nak perform untuk Jelajah 90 Suria. Untuk opening tu, kita memang tengah cari game basking tau. Jadi syaratnya anda kena medleykan lagu-lagu popular 90-an dan tidak boleh melebihi 6 minit lagu-lagu pilihan medley yang dimainkan daklah dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris atau kedua-duanya sekali. Hantarkan video persembahan basking terkini anda bersama band anda di kawasan awam tu. Dan umur, dia ada umur lah. Umur maksima setiap peserta basking tidak boleh melebihi 45 tahun. Segala keputusan penganjur adalah muktamad dan tidak boleh dipertikaikan dalam semua keadaan. Macam, yelah kita dah umumkan pemenang, lepas tu macam tak puas hatilah. Kenapa pilih dia? Bukan best pun. Ni mesti ni kabel guna kabel Tak boleh Jangan macam tu rezeki. Jadi kalau anda terpilih